Lebih 32,000 kes penipuan dalam talian dicatatkan dalam tempoh 11 bulan pertama tahun ini dengan nilai kerugian RM1.3 bilion. Ini sememangnya membimbangkan. Berdasarkan perinciannya, beberapa jenis penipuan telah diklasifikasikan antaranya pelaburan tidak wujud, jenayah e-dagang, jenayah telekomunikasi, jenayah e-kewangan, love scam dan pinjaman tidak wujud. Merujuk kepada data polis Diraja Malaysia, jenayah e-dagang mencatatkan kes tertinggi sebanyak 10,993 kes dengan nilai kerugian sebanyak RM382 juta. Diikuti jenayah telekomunikasi sebanyak 9,526 kes bernilai RM327.9 juta. Pelaburan tidak wujud sebanyak 5,036 kes dengan kerugian RM421 juta. Pinjaman tidak wujud turut menjadi punca jenayah dalam talian, iaitu sebanyak 4,018 kes dengan nilai kerugian RM38.5 juta. Jenayah e-kewangan mencatatkan kes sebanyak 2,006 dengan kerugian RM103.6 juta dan love scam mencapai hampir 1,000 kes dengan kerugian RM40.9 juta. Lebih buruk lagi apabila jumlah kes ini meningkat sebanyak 37.5% dari Januari hingga November tahun ini. Oleh itu, warga maritim Malaysia khususnya dan rakyat Malaysia amnya, jangan mudah terpedaya dengan sebarang panggilan dari nombor yang tidak dikenali. Muat turun aplikasi pengesan nombor pada peranti anda. Elakkan diri daripada ditipu dan jangan jadi penyumbang kepada data tersebut. Waspada sebelum anda menjadi mangsa seterusnya. Halo? Salam sejahtera. Ini adalah notis amaran terakhir dari Lembaga Hasil Dalam Negeri. Anda mempunyai satu tunggakan cuti.